Ni, Kak Anis macam mana? Abang you... pergilah balik. Anis nak jaga dia ni. Lepas tu Anis nak balik kampung, nak sediakan barang pantang untuk dia. Kak Anis, Hailam dia tolong. Kita buat sesama, eh? Tak apa, terima kasih. Saya tak perlukan bantuan. Lagipun korang kan baru je lepas bernikah. Eh, saya okey je. Kan? Awak kan? Kan? Okey kan? Alhamdulillah, okey sangat. Okey, boleh. Boleh? Tapi boleh tak bagi saya masa untuk saya bersendirian? Kenapa Dini tak boleh berpantang dekat rumah Mama? Mama takut. Mama buli bini Mama. Ma, Mama tak fikir pun macam tu, Ma. Kak Anis yang beria sangat nak jaga Dini. Dia nak jaga? Dia ada anak ke? Pandai ke dia nak jaga orang dalam pantang? Tapi lagipun Cik Mimi ada. Cik Mimi pandai mengurut. Boleh tengok-tengokkan Dini. Mama, Mama janganlah buat Mama rasa bersalah, Ma. Siapa pun yang jaga, yang penting baby dengan Dini sihat walafiat. Itu yang penting, Ma. Jadi sekarang ni Mama nak ketepikan Mama lah. Dini jangan risau, okey? Kak Long kuat. Tadi Dini cakap Kak Long kuat, kan? Kuat. Kak Long kuat. Dini, Kak Long doakan Dini tak akan hadapi, Dini tak akan rasa apa yang Kak Long lalui sekarang ni. Sebab sebab sakit ini, sakit dia Allah je yang tahu.